Assalamualaikum dan selamat datang ke channel kami. Panaskan oven anda kerana hari ini kita nak bakar kek. Pertama, cairkan mentega bersama coklat. Kärleksmums atau Kek Cinta sangat popular di negara Sweden. Kek ini juga terdapat dalam pelbagai nama dalam bahasa Swedish dan juga bahasa Inggeris. Ini juga adalah salah satu versi yang sihat yang saya akan buat. Kek ini juga dijual di seluruh supermarket di Sweden. Masukkan tepung kelapa dan juga almond. Kemudian gula perang dalam periuk. Kacau sebati dalam api yang kecil. Tolong jangan tanya saya kenapa orang-orang Swedish atau Swedia memanggilnya sebagai kek cinta. Saya cuma kongsi resepi ini saja. Kemudian pukul telur dan krim putar bersama. Ambil bekas pembakar roti dan letakkan kertas pembakar di dalamnya. Masukkan adunan coklat bersama krim yang telah dipukul. Campuran krim putar. Jika anda mahu campurkan ke semua sebelum masuk dalam bekas roti pun tak apa. Bakar dalam oven. Pasang timer.
Sekarang Kärleksmums saya sudah pun siap. Cairkan coklat bersama krim putar. Cairkan dalam api yang sederhana. Anda juga boleh taburkan sedikit serpihan atau parutan kelapa. Kemudian tuangkan ke atas kek. Kemudian taburkan serpihan kelapa. Letakkan dalam peti sejuk selama 1 jam dan lepas tu enjoy.